lah saya pun um, nampak kabur kenapa um, apa nama ni pembela uh, pembelaan imuniti ni digunakan lah mungkin dia nak beri masa atau mungkin betul dia rasakan bahawa benda ni mengganggu dan sebagainya tapi nak kata argument imuniti ni a bit hard to fetch lah walaupun saya bukan undang-undang sebab it's terlalu menyeluruh uh, nak pula uh, kes sama ni bermula dah lama dah kalau kita tengok kronologi dia daripada 2021 sebelum dia jadi Perdana Menteri dan sama ni ialah berkaitan tindak tanduk dia bukan tindak tanduk waktu dalam eksekutif sebelum dia dalam eksekutif dan berbentuk peribadi sedikit. baik kita boleh bahas lah bahawa Perdana Menteri tak boleh diganggu dan sebagainya. Tapi kalau contohnya keputusan keluar bahawa oh bila uh, dia ni jadi Perdana Menteri langsung tak boleh diganggu. Maksudnya hmm. tak boleh ada kes mahkamah dan sebagainya sebab dia nak kena fokus pada pentadbiran uh, negara agak... It's a slippery slope. Yalah. Banyak uh, yang boleh pergi uh, jauh dan sebagainya. Nobody is above the law. Nobody is above the law uh, dan uh, sebagainya. But uh, dia punya argument, this is not crime, this is civil. Civil. Uh, tapi tak apalah, mahkamah dah tentukan, dah ada keputusan. Dato' Syahnoah Ibrahim pun dah hormati. Cuma saya nampak implikasi dia lebih kepada persepsi politik. Sebab, uh, mungkin saya salah lah. Mungkin boleh diperbetulkan. Uh, kes Yusof Rauter ni tak traction banyak sangat mula-mula ni, dia dah lama uh, was yeah. dragging and then dia ada pula mm. kes polis pasal ganja dan sebagainya dia banyak pergi kepada um, uh, di kalangan pempengaruh pengaruh PN yang mm. buat TikTok mm. live mm. apa, -apa mm. semua bila benda ni masuk dalam media arus perdana, kecoh lah balik yeah. kata ada konspirasi dan sebagainya, I think that's the more implication towards it yeah. Yeah.